Hello, welcome back to channel Abang Nazhan. Again. So, hari ni kita akan buat versi perempuan pula. Jadi, lelaki akan tanya untuk girls. And soalan-soalan dia, kita tengok depends berapa lama video tu, kita boleh tambah soalan macam biasa. So, sebelum kita start, kita akan intro kita punya team dulu. Kita ada Ceman, kita ada Aish, kita ada Mika, kita ada... Ceman. Kis. Kita ada Aya, kita ada Ana, kita ada Ilya, kita ada Wawa, kita ada Yin dan kita ada Naura. Sorry, ramai sangat, pening. Okay. So kita start macam biasa. Let's get started. So kita akan mulakan soalan daripada Ceman dahulu dan starting daripada Aya untuk start. Okey, korang turn on ke turn off kalau laki tu merokok? Kalau ayah, ayah turn off sebab ayah sayang dia, so janganlah merokok. Kalau Ana, Ana turn off juga sebab asap rokok tu bahaya, busuk. Kalau Wawa, Wawa lagi lah turn off sebab Wawa tak boleh bawa asap rokok, sakit dada. Saya pun turn off ni kalau pergi ke kedai mamak kan. Dia lepas-lepas atas meja, tiba-tiba ada orang merokok, terpusing. Buka muka selat kan. Saya turn on je asalkan dia 100 km jauh dari saya. Saya turn off sebab saya tak suka bau asap rokok. Okay, bye. Okay, korang turn on ke turn off dengan lelaki yang friendly dengan perempuan lain? Macam partner korang lah. Turn... Sekejap. Turn off. Turn on. Selagi dia macam pandai handle partner macam mana, kawan macam mana, tu okey lah. Tapi kalau friendly yang macam flip-flip tu macam tak okey lah. So, turn on je. Kalau Ana turn on sebab... macam ni... Kalau kawan macam biasa tu okey je, tapi janganlah lebih-lebih. Macam tu. Kalau Wawa pun turn on sebab Wawa pun ada kawan lelaki juga. Okay, saya turn off sebab saya bukannya jenis, kalau dia ada kawan lelaki, saya tak suka melayan. Jadi saya jadi saya tak suka orang tu friendly. Lagi-lagi kalau bukan bab-bab macam kerja ke apa kan. So kat luar tiba-tiba tak jumpa-jumpa orang ada friendly. Macam benda lah kan. Kalau saya turn off sebab saya tak friendly, kenapa dia nak friendly kan? Kalau saya turn on sebab saya tak kisah pun dia ada banyak kawan perempuan, saya pun nak halang dia tu hidup dia. Okay, bye. Yeah. Eh, memang macam tu, macam tu. So ya. So, korang turn on ke turn off dengan lelaki yang manja? Turn on. Dia lah, dia nak manja dengan siapa lagi kan? Mesti dia dengan partner dia sendiri. Turn on sebab saya suka. Kalau manja tu tak payahlah selalu lah kan. Kalau tak semak juga. Saya lagi turn on sebab dia comel. Bila manja macam tu. Saya turn on. Saya turn off sebab saya suka manja. Saya tak suka dia yang manja. Manja tu boleh tapi nyik. Malah. Kalau saya turn on tapi manja tu jangan selalu sangat. Jadi geli menyampah. Oh, menyampah pula. Garang. Korang turn on ke turn off kalau korang tahu pasal kisah silam lelaki tu, tapi korang dapat tahu pasal dia and then korang berterima dia ke tak? Turn on ke turn off? Turn on sebab tu kisah silam dia. Past is past lah. Benda dah ke depan kan. Boleh berubah. So turn on. Turn on sebab semua orang ada kisah silam. Kalau Wawa pun turn on sebab Wawa pun, siapalah Wawa, Wawa pun ada kisah silam Wawa juga. Kalau saya turn on. Korang boleh tengok kat episod lepas. Turn on je kot. Saya turn on sebab kena ada sebab. Turn on sebab tak manusia. Memanglah ada masa silam. Malaikat ke? Saya pun turn on sebab yelah, semua orang kan ada kisah silam. Kita siapa nak judge orang kan. So okay, itu je. Okay, korang turn on ke turn off kalau kantu curang? And
Kantoi curang. Kantoi. Lepas tu korang boleh maafkan ke tak? Boleh accept dia ke tak? Curang yang macam mana tu? Curang dia keluar dengan 5 skandal. Mestilah turn off. Apa nak curang-curang ni? Zaman bila ni? Dalam dengan 5 perempuan. Boleh kahwin 4 je. Lebih-lebih pula sampai 5. Sekejap. So maksudnya kids ni standby lah spare part. Yes. Turn off. Sebab tak suka. Turn off juga. Sebab aku ajar 5 terus. Lebih satu. Okay. Awak nak tak saya curang dengan skandal-skandal lain ada 5 orang? Kalau tak nak, saya turn off juga. Apa lagi? Kalau saya turn off. Okay, lupa. Sangkut. Turn off. Kalau saya turn off kot. Kot? Sebab? Bosanlah single. Eh, lain soalan ni. Curang. Oh, bosan nak curang. Tak maulah. Kalau saya turn on sebab saya suka bagi seseorang tu peluang. Tapi janganlah selalu. Okay, baik. Yes. Selalu tersakiti. Faham kat sini ya. Korang turn on ke turn off kalau laki tu asyik busy je. Busy dia which is macam dia selalu lepak dengan kawan. Kadang-kadang dia pergi main bola ke, main tenis ke. Korang turn on ke turn off? Turn off sebab dia macam tak ada masa pun untuk kita. Baik kau tak payah ada relay weh. Kahwin je lah tu. Turn off sebab dia ada kita kan. Kenapa dia nak kena lepak setiap hari? Kalau nak lepak tu boleh. Tapi kenalah ada bagi masa tu. Kalau saya, saya turn off sebab saya ada masa untuk dia. Kenapa dia tak nak bagi masa untuk saya? Sikit pun tak apa. Lelaki selalu busy. Janganlah sedih. Saya pun turn off juga. Ni kalau tak nampak marker saya dekat depan awak ni, kenapa awak ada relay? Tak, baik awak pergi single saja sampai mati. Kalau saya... Benarlah Nora. Saya turn on sejak sebab asalkan saya di sebelahnya setiap hari. Kalau saya, saya turn on sebab tu life dia. Dia sibukkan life dia, so tak apalah. Stay in. Siapa yang janji, jangan lupakan saya lah. Macam tu lah. Tiba. Sorry eh. Okay. Korang turn on ke turn off dengan lelaki yang berperwatakan lembut? Maksudnya lelaki tu dia macam lembut tapi dia taklah bertukar jantina. Kepada nak jadi perempuan tak ada. So turn off ke turn on? Turn on kot. Kalau kahwin dengan dia kan mesti dia je yang masak. Dia je yang ikut rumah. Turn on sebab jom. Turn on je lah sebab dia boleh tolong kita kan. Lembut je. Kita cakap apa? Dia solve. Saya turn on je sebab mostly kan orang yang lembut-lembut ni dia kejaya dia macam ada yang maju jugalah. Macam balik bisnes macam tu kan. Apa yang saya nampak dekat orang luar-luar. Buat makeup-makeup kan. Makeup artis. Saya turn on je sebab boleh pakai baju pinky-pinky sama-sama. Boleh makeup-makeup. Saya suka. Saya turn on sebab mesti dia seorang yang memahami and boleh selalu tolong saya kemas rumah. Okay, tu je. Okay, so korang turn on ke turn off dengan lelaki yang gay tapi nak berubah? Apa? Gay? Korang turn on ke turn off dengan lelaki yang gay tapi nak berubah? Turn off. Betul, sebab kalau dia korang kahwin dengan dia kan, tak tahu dia buat ke tak, kita tak tahu. Berterima lagi ke? Tapi dia nak berubah. Turn off. Okay. Sebab saya tak nak lelaki yang gay. Memanglah dia nak berubah. Tapi dia pernah gay. Mungkin dia akan berubah gay balik. Turn off juga. Sama je macam saya. Turn off sebab takut dia buat balik kan. Bahaya. Saya okay, saya biar dia kahwin dulu. Tak bisa diubat. Turn off. Banyak Yin turn off sebab takut. Takut nanti dia tiba-tiba dia bosan kita kan. Dia nak jumpa lelaki yang lagi kan. Dia jadi balik. Sebab kita bukan mengkritik orang. Kita nak tahu kan korang berterima ke tak kan. Tapi kalau orang dah memang macam tu naluri orang, just lepaskan je lah kan. Right.
So soalan pada Am, korang boleh terima tak lelaki tu seorang penjenayah? And korang boleh terima tak untuk dia berkahwin dengan dia kalau dia seorang penjenayah tegar? Jenayah tapi dia nak berubah ke macam ni? Dia nak berubah tapi dia seorang penjenayah. Apa yang jenayah dia buat? Macam-macam kes dia, mungkin kita tak nak sebut benda sensitiviti ni, tapi semua benda jenayah besar dia buat. Tapi dia jatuh cinta korang, dia nak terima korang. Dia nak korang. Korang boleh terima dia tak? Tidak. Turn off. Sebab nanti kita pun jadi jahat juga sebab kita kahwin dengan dia. Memanglah dia berubah, tapi manusia boleh berubah balik jadi jahat kalau terdesak kan. Berubah filem. Turn off. Kalau jadi jenayah yang bunuh, nanti kan dia bunuh kita. Takut tak nak. Turn on je. Allah boleh ubah dia insyaAllah dengan izin Allah. Saya turn off sebab kalau dia dah buat macam-macam atau buat tu ini, lepas tu takut. Absolutely turn off. Tak mau sebab nanti tiba-tiba dia emosi. Kan contohnya penjenayah dia ambil dadah kan, terus dia melakoba. Lepas tu kan emosi dia naikkan, terus dia penggal kepala aku. Astaga, turn off. Saya minta maaf tapi saya turn off lah sebab takutlah, takut. Okay, korang turn on ke turn off kalau laki tu harapkan korang je buat kerja? Kira macam dia tak nak tolong langsung. Satu pun bila-bila kerja lah. Walaupun dekat rumah ke, dia main game ke apa semua kan, dia tak nak tolong langsung. Main game? Bukan main game, macam tak tahulah. Turn off sebab ayah suka laki yang macam ditolong kita sama-sama, buat kerja sama-sama. Barulah sweet. Turn off sebab mana tanggungjawab kau? Kami masak. Tak adalah, saya turn on je. Kalau dia busy sangat, saya tolong je lah. Saya turn off sebab Sabar. Saya turn off sebab ayah saya pun dia mop rumah, dia sidai baju, basuh baju. Takkanlah awak tak nak tolong saya? Tak faham lah. Terlampaulah baju pemalasmu. Turn off lah. Lelaki tu saya buat main COC. Tidak boleh. Kalau dia bagi duit, boleh. Cakap dekat diri sendiri Kalau Yin turn on sebab Yin memang tak suka orang kacau Yin kemas. Yin suka kemasan seorang. Yin tak suka. Korang turn on ke turn off kalau mak mertua korang nanti cerewet? Menarik. Betul. Susah nak handle. Susah nak handle tapi cerewet. Kalau kita dah sayang anak dia, kita turn on je lah. Sebab kita nak kahwin dengan anak dia, kita nak duduk dengan anak dia kan, bukan dengan mak dia. So okay je, turn on. Turn on sebab saya pun cerewet juga. Saya turn on sebab yelah kan, saya menantu dia, mestilah kena ikut cakap dia. Apa boleh buat turn on sebab dah sikap dia dah cerewet ke macam tu kan. Kalau nak kata cerewet, bapak saya pun cerewet untuk pembersihan lah, pembersihan rumah. Tapi kalau cerewet macam bawa benda-benda kecil tu macam susah sikit lah. Tapi kena tahan lah. Tapi turn on je lah kan, nak buat macam mana, kita duduk rumah lain-lain tak apalah. Okay. Kalau saya turn off, saya cari laki lain lah. Dah jadi mak menantu, cari laki lain. Cari mak lain. Yelah kot, kesian. Kalau saya turn on sebabnya dah tu mak dia kan. Turn on je lah. Tapi mak menantu saya baik. Korang turn on ke turn off kalau lelaki tu dia betul. Kalau lelaki tu dia kuat kentut. Turn off sebab pengontol lah. Apa ni, pergi date pun tak payah buka lagu kan, dengar punya muzik kentut dia. Turn off sebab musuh. Saya turn on je lah sebab selalu kena. Selalu kena kentut dekat. Biasalah korang pun pendah kan, semua tak ada. Dengan siapa tu? Tak faham. Korang pun kentut depan aku. Oh, partner selalu kentut. Saya time ni kita dah tahu. Saya turn on je lah. Turn on je lah. Allah.
Kalau saya, kalau dah memang dah tak boleh tahan kentut tu, eh, tak apalah, saya turn on je lah. Saya sanggup menghidu bau kentut dia. Kentut je pun jadi syurah. Kentut pun turn off. Kalau saya, saya turn on sebab kentut mana boleh tahan. Ya Allah, tuanku. Okay, so korang turn on ke turn off kalau lelaki tu materialistik? Google. Selalunya kita dengar perempuan materialistik kan? Ni lelaki. So turn off lah sebab patutnya dia yang kena bagi kat kita, apa kita yang kena bagi kat dia. Macam tu lah. Turn off. Kita pun turn off. Sama je lah macam ayah. Tak tahu nak bagi ayah apa. Turn off sebab kita je yang nak ni bagi kat dia je. Boleh. Saya pun turn off sebab saya ada baca satu artikel ni macam orang yang baru cerai apa semua kan. Dia kata dia bagi cakap macam jangan bagi terlalu bagi dekat lelaki, nanti lelaki tu terlalu selesa. Susah macam tu kan. Kalau macam tu lelaki bagi perempuan terlalu selesa, tak ada ni. Tak ada keluar artikel. Kalau saya kalau saya turn off macam pelihara biar awak hidup pula. Turn off lah. Kalau saya, saya pun turn off sebab apa ni macam kalau saya turn off sepatutnya kita kena sama-sama lah, give and take lah kan. Asal aku je nak kena bagi kau ni kan. So turn off. Korang turn on ke turn off kalau dapat lelaki yang panas baran? Mestilah turn off. Apa nak panas baran? Lagi silap dia pukul kita. Turn off. Nanti kena pukul. Takut. Saya turn on je sebab turn on je. Okay. Okay je kalau kena marah ke apa kan. Boleh ubah dia. Faham. Barang tu tak semesti pukul. Sebab barang nak sunnah Nabi kan. Barang tu apa dalam Islam, barang tu especially untuk lelaki yang barang ni, lelaki romantik sebenarnya. Kebaikan. Tegas, dia macam tegas. Fazilah apa ustaz? Yang apa nama? Fazilah Kamsah. Fazilah Kamsah dia cakap. Nak pergi barang. Okay, biasanya kalau lelaki akan jadi romantik apabila dia dah marah-marah apa semua, lepas tu nak pujuk jadi romantik. Betul. Saya suka lelaki macam tu. Sebenarnya dalam hidup saya, saya pernah ada jumpa bukan seorang tapi dua jugalah kan, untuk orang yang panas baran. Jadi mula-mula saya turn off and now saya turn on. Tu je lah. Faham. Kalau saya turn off sebab ayah saya so spoken, so saya tak biasa kalau orang panas baran. Kalau saya pun turn on sebab jawapan saya lebih kurang Ilya je. Sebab saya pun pernah jumpa orang yang macam gitu. Turn on lah. Sebab dia rumah umat kan, sebab melembung mak. Pergi panda. Korang turn on ke turn off kalau suami korang jenis selalu nak pinjam duit? Turn on. Sebab dia pinjam, dia bayar balik. So kita ni macam pinjaman along. So turn on. Nak duit? Turn on. Sebab kalau kita bagi dia, dia pun kena bagi kita sama-sama macam tu. Saya turn on je lah sebab dia susah, so saya tolonglah dia. Saya susah, dia tolong saya. Okay, saya turn on tapi janganlah duit yang awak pinjam dekat saya tu awak pergi berjoli dengan orang lain ke, berjoli boros macam apa ke kan, dok apa-apa sampai lost duit ke, susah lah macam tu. Kalau saya turn on je, masalahnya bank RM2 je, nak pinjam apa, tak ada duit. RM1 boleh? Boleh, RM1 dulu. Turn on. Kalau saya turn on sebab yelah, dia susah, kita tolonglah. Nanti kita susah pun sama kan? Sama. So jawapan saya sama dengan Wawa. Korang turn on ke turn off kalau lelaki tu jenis kedekut? Kira lah. Berkira. Haji Bakil. So turn off. Ih, kedekutnya. Kalau nak kereta dia kena bayar minyak kan? Tak apalah, kita nak grab je lah. Turn off. Kenapa kedekut? Tak suka. Turn off lah sebab kenapa dia kedekut? Kita bagi dia, dia tak bagi kita. Saya pun turn off. Dia berjimat tak apa, jangan kedekut. Saya sangat turn off. Sebab berkiranya, tak sikit pun tak boleh. Saya terlalu turn off. Saya tak suka. Apa ni, macam kalau kita nak
Macam dia kedekut, kita minta pinjam sikit pun dia tak bagi. Ha, tak payahlah, kita tak kedekut dengan dia, kedekut kita buat apa? Pergi cari perempuan lain yang kedekut sama dengan dia. Kerangin. Oh, biarlah nak kerangin eh. Kalau kita andaskan dia minta dia pusin. Pusin. Korang turn on ke turn off kalau laki duda ajak kahwin? Turn on sebab Wow. Sebab amazing. Apa masalahnya duda? Turn on je. Ha, tak ada problem pun. Turn on. Dah kalau tu jodoh buat macam mana? Kan? Saya turn on je. Mungkin dia berpengalaman. Oi. Kau kenapa ni? Kau nak maksud Wawa dia boleh dia macam pandai dah lah tolong kita ke apa dia, dia boleh handle lah. Bagi Wawa. Duda tu Wawa. Ayah dah. Saya pun turn on. Sebab tak semestinya orang yang single ni dia bagus dalam dia orang punya marriage tau. Jadi saya rasa okey je. Saya masihlah turn on. Apa soalannya tadi? Duda. Boleh tak? Oh, ya ke? Duda ajak kahwin? Tak nak. Turn off lah. Tak mahu saya. Turn off lah. Kalau saya, saya turn on. Sebab jodoh kita tak tahu kan? Sama mana? Sama lagi. Copy paste. Okay, so korang turn on ke turn off kalau dapat partner yang suka sangat check phone? Check phone kita. Check buat apa check phone sendiri? Check phone orang. Turn on sebab kita pun boleh check phone dia juga. Turn on. Kalau saya check phone awak, awak kena macam mana? Kalau dia check phone kita, kita kena turn. Turn on je lah. Tak payah sorok apa-apa. Habis kata je. Saya pun turn on. Kalau korang, kalau kita takut, maksudnya kita ada sorokkan something tau. Kita ada skandal lain ke. Saya 50-50. Saya turn off sebab kalau dah kahwin tu turn on lah. Kalau belum kahwin, kalau 24 jam nak check pun 25 shot. Kalau saya, saya turn on. Saya setia. Sebab jawapan saya sama dengan diorang. Korang turn on ke turn off kalau laki tu dia selalu lebihkan orang kata family dia, family dia daripada korang lah. Macam tu. Kalau which mean kalau dia dah kahwin nanti kan, dia akan lebihkan family daripada korang. Lebihkan lah everything pasal family dia lebih daripada isteri dia. Korang turn on ke turn off? Turn on kot sebab family first. So dia kena lah dahulukan family dia baru kita. Turn on lah. Turn on sebab saya pun lebihkan family juga. Family first. Saya turn on je lah sebab family dia kan. Siapa saya nak alang dia? Saya pun turn on je lah sebab family ni macam mana nak kata? Macam mana nak kata? Dia bukan tak lama lah. Macam mana nak kata? Okay, sebab kita tak tahu hidup diorang berapa lama. Jadi saya rasa selagi ada masa tu luangkan. Kalau saya turn on je sebab tak asalkan dia apa? Tak pinggirkan saya. Macam tu. Tak abaikan. Kali sayang tu sama rata. Kalau saya, saya turn on je sebab macam ayat dia orang juga. Terima kasih. Sebab jawapan saya memang apa yang dia fikirkan. So saya dah drop last ni, terpaksa lah. Korang jangan risau sebab tanggungjawab laki sebenarnya lepas kahwin, isteri dengan anak ni didahulukan sebenarnya. Tapi kita tak nak lupakan keluarga. Betul. Bukan isteri, ibu. Isteri dan isteri. Anak. Isteri dan anak. Sebagai seorang suami, dahulukan isteri dan anak baru ibu. Pedas ni. Pedih-pedih. Korang turn on ke turn off kalau lelaki tu ada relay tapi dia mengaku single dekat social? Turn off lah. Tu dia macam dia nak sorok kita. Macam curang. Senang je dia nak curang macam tu. Kita tak tahu. Tambah-tambah lagi kalau LDR kan. Turn off. Buat apa dia ada girlfriend kalau nak kena silent ni? Tak suka. Okay. Saya turn off sebab kenapa dia nak sorok kan? Expose je lah. Boy. Nak curang tak? Saya turn off juga sebab kalau korang tengok itu orang single. Kalau orang yang dah kahwin pun, kat gambar dia gambar orang kahwin ni. Tak ada anak lagi beranak. Tapi dia duduk cek perempuan lain. Jadi saya rasa turn off lah.
Kalau saya turn off sebab saya jenis yang huru-hara. Saya sayang salah ni. Lepas tu mengaku single. Macam mana orang tu kena post hari-hari pasal you? Eh mesti wajib. Kalau tak saya memang hantuk kepala dia. Kalau saya saya turn off sebab rasa macam buat apa kau nak delay dengan aku kalau kau nak silent macam tak nak expose. Ha, tak kisahlah kau kalau kalau kau tak nak expose aku kan. Ha, macam ah ha, jadi sadalah. Pasal letak kita kat highlight dia ke gitu. Tak tinggal kau orang lain. Ni kau kan. Letak highlight nanti. So kita dah habis video kali ni, kita nak tanya 4 soalan bonus dekat diorang. Jadi kita jumpa lagi. Jangan lupa untuk like, subscribe, share. Bye bye semua. Bye.